semua. Hari ini saya akan kongsikan topik yang sangat menarik iaitu etika dan tanggungjawab dalam melaksanakan aktiviti pelancongan. Pernah tak kita pergi melancong tapi rasa kecewa sebab nampak ada orang buang sampah mata rata atau tak hormat budaya tempatan. Itulah sebabnya etika dan tanggungjawab sangat penting. Ia bukan sahaja untuk menjaga pengalaman pelancong tetapi juga untuk melindungi alam kitar, budaya dan ekonomi negara Jadi, hari ini kami akan terangkan bagaimana etika dan tanggungjawab dalam pelancongan Selamat menonton! Etika yang pertama ialah hormati alam sekitar. Contohnya janganlah kita membuang sampah merata rata di pantai maupun di tempat yang kita kunjungi Hal ini demikian kerana setiap punya, set, sekiranya setiap orang daripada pelancong itu membuang sampah plastik sahaja Lama kelamaan tempat yang indah itu akan menjadi lebih kotor dan tidak menarik Oleh itu, kita digalakkan membawa beg sampah sendiri semasa berkelah Ataupun melancong supaya semua sisa sampah boleh dikumpulkan dan dibuang di tempat yang betul Marilah kita mengamalkan konsep leave no trace Iaitu meninggalkan tempat yang kita lawati menjadi lebih bersih dan lebih baik sebelum kita datang. Tindakan yang kecil itu menunjukkan rasa tanggungjawab dan kasih sayang terhadap alam sekitar sekaligus dapat memelihara keindahan ini untuk generasi yang akan datang. Okey, baiklah. Bagi poin etika yang, yang kedua pula, hormati budaya dan adat tempatan. Bila kita melancur ke satu tempat, sebenarnya kita bukan sekadar datang nak ambil gambar lawa atau cuba makanan sedap je, tapi kita juga datang untuk kenal siapa masyarakat di situ, cara hidup mereka dan nilai yang mereka pegang. Okey, setiap tempat ada budaya tersendiri. Contohnya, kalau kita pergi ke masjid, gereja atau kuil, pakaian mesti kena sopan. Hormat tempat tu. Jangan main redah je dengan pakaian yang tak sesuai. Begitu juga kalau kita pergi ke kampung tradisi. Gunakan bahasa yang lembut, jangan terlalu kasar. Kadang-kadang benda kecil je, tapi kalau kita silap, boleh nampak macam kita ni tak hormat. Hai, masa kita melancong tu, kita sebenarnya tetamu. Jadi hormatlah tuan rumah. Macam orang kata, masuk kandang kambing mengembek, masuk kandang kerbau pula menguak. Maksudnya, bila kita berada di tempat orang, kita kena tahu sesuaikan diri dengan cara dan budaya mereka. So, kalau kita nak jadi pelancong beretika, hormat budaya tempatan tu bukan pilihan, tapi tanggungjawab. Bila kita jaga adab, kita bawa nama diri, bangsa dan negara dengan cara yang baik. Bagi poin yang ketiga, saya akan terangkan tentang hubungan sesama manusia dalam etika perancangan Islam. Dalam Islam, kita diajar supaya menjaga adab dan ahlak di mana saja kita berada. Etika pelancongan bukan hanya tentang menjaga alam sekitar atau tempat yang kita lewati tapi juga bagaimana kita berinteraksi dengan orang lain. Sebagai contoh, bila kita menginap di hotel atau berada di kawasan awam, elakkan membuat bising kerana ia boleh mengganggu pelancong lain yang mahu berehat. Selain itu, Jangan potong barisan sebab Islam mengajar kita untuk sabar dan hormat hak orang lain. Kalau kita nak ambil gambar orang tempatan atau bekerja di tempat pelancongan, pastikan kita minta izin dahulu. Ini menunjukkan rasa hormat dan menjaga maruah mereka. Selain itu, senyum dan bertegur siapa pun sebenarnya dah cukup untuk menjaga adab Islam yang indah. Walaupun nampak kecil, tapi ia boleh menceritakan suasana dan buat orang lain rasa dihargai. Jadi, sebagai pelancongan muslim, kita perlu sentiasa tunjukkan alat yang baik sebab melalui sikap kita orang lain boleh nampak keindahan Islam. Akhir sekali adalah sokong ekonomi tempatan. Kalau melancong, cubalah beli produk tempatan. Contohnya, makanan tradisi, cenderung mata kuatan, tangan atau hasil makanan. Elakkan membeli produk haram atau yang merosakkan alam. Contohnya, barang daripada hidupan, ia yang dilindungi. Jika membeli produk tempatan kita sebenarnya membantu ekonomi masyarakat di kawasan tersebut. Sebagai pelancong kita perlulah menyokong ekonomi tempatan. Contohnya dengan membeli makanan tradisional hasil kekangan atau mata buatan atau penduduk setempat. Walaupun nampak seperti perkara kecil, namun tingkah ini sebenarnya memberi kesan besar kepada masyarakat tempatan. Ia membantu meningkatkan pendapatan mereka dan mengakalkan warisan budaya yang selain itu kita juga harus berhati-hati dalam membuat pilihan semasa membeli elakkan daripada membeli produk haram atau barangan yang boleh merosakkan alam sekitar dan sepertinya hasil daripada hidupan liar dengan cara ini aktiviti pelancongan yang kita lakukan bukan sahaja menyeronokkan tetapi juga memberi manfaat kepada semua pihak inilah yang kita panggil pelancongan yang beretika beretika dan mampan Tanggungjawab dalam pelancongan yang pertama ialah sebagai pelancong mestilah menjaga kebersihan mematuhi peraturan dan menghormati budaya serta tidak merosakkan alam sekitar hal ini kerana pelan ketika pelancong melawati sesuatu tempat bukan sahaja penting dari segi sosial dan alam sekitar malah juga selaras dengan ajaran Islam Islam mengajar umatnya supaya menjaga kebersihan menghormati alam sekitar dan berakhlak mulia Sebagai pelancong, seseorang perlulah memastikan tidak membuang sampah merata-rata, tidak merosakkan ciptaan Allah seperti tumbuhan dan haiwan, serta menghormati adat dan budaya masyarakat setempat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa kebersihan adalah sebahagian daripada iman, maka setiap pelancong muslim hendaklah menunjukkan contoh yang baik melalui sikap tanggungjawab. Dengan itu, aktiviti pelancongan bukan sahaja memberikan Seronokkan, tetapi juga menjadi satu bentuk ibadah apabila dilakukan dengan niat yang baik dan mematuhi nilai-nilai Islam. Selain itu, pengusaha juga perlu memberi layanan yang adil dan profesional kepada semua pelanggan tanpa mengira bahasa, agama atau latar belakang. Dalam Islam, keadilan dan akhlak yang baik sangat ditekankan dalam setiap urusan sebagai contoh, pengusaha harus memastikan tempat penginapan pengin, pengin bersih makanan yang disekah halal dan aktiviti pelancongan tidak menanggap syariah hmm. Dengan, dengan cara ini, industri pelancongan bukan sahaja memberi kepuasan kepada pelancong tetapi juga menjadi satu bentuk dakwah melalui ahlak dan profesionalisme Penumpang tempatan memainkan peranan yang sangat penting dalam membentuk imej sebuah destinasi pelancongan Mereka perlu menyambut kedatangan pelancong dengan mesra, menjaga kebersihan kawasan dan mengekalkan nilai serta budaya tempatan sikap positif dan keramahan mereka mampu membuatkan pelancong berasa selesa dihargai dan ingin datang semula apabila penduduk tempatan bekerjasama dengan kerajaan dan pengusaha pelancongan suasana harmoni dapat diwujudkan hasilnya industri pelancongan bukan sahaja berkembang tetapi turut memberi faedah kepada masyarakat setempat. Jadi, peranan mereka amat penting dalam memastikan setiap pelancong pulang dengan ke, dengan kenangan yang indah dan pengalaman yang bermakna. Sekarang, saya akan terangkan tentang tanggungjawab kerajaan dan pihak berkuasa dalam melaksanakan aktiviti pelancongan. Sebenarnya, kerajaan memainkan peranan yang sangat penting sebagai penggerak utama industri pelancongan di negara kita. Pertama sekali, kerajaan bertanggungjawab menyediakan infrastruktur seperti jalan raya, lapangan terbang dan kemudahan awam supaya pelancong mudah datang ke destinasi yang menarik. Contohnya, pembangunan lapangan terbang antarabangsa di Langkawi dan Jabatan Pelancongan membantu menarik lebih ramai pelancong ke kawasan tersebut. Selain itu, Kerajaan juga memastikan alam sekitar kekal terpelihara. Tempat seperti Taman Negara, Pulau Redang, Gunung Kinabalu dijaga dengan ketat supaya aktiviti pelancongan tidak merosakkan alam semula jadi. Seterusnya, kerajaan melalui Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya menguatkuasakan undang-undang pelancongan. Ini termasuk memastikan hanya agensi yang berdaftar digunakan beroperasi agar pelancongan sentiasa selamat dan tidak diceroboh. Kerajaan juga memainkan peran dalam memperkenalkan Malaysia di peringkat atarabangsa melalui kempen seperti National Truly Asia dan Cuti-cuti Malaysia Kempen ini membantu meningkatkan image negara dan menarik pelancong asing untuk datang Akhir sekali pihak berkuasa seperti polis pelancong dan bomba memastikan keselamatan pelancong setiap terjaga di kawasan tukuan seperti KSCC Bukit Bintang dan pantai-pantai pelancongan Kesimpulannya Kerajaan dan pihak berkuasa ialah tulang belakang pelancongan negara. Mereka bukan sahaja membangunkan kemudahan dan menjaga alam, tetapi juga memastikan pelancongan berjalan dengan selamat, teratur dan berterusan. Okey, jadi kesimpulannya, pelancongan ini bukan sekadar pergi jalan-jalan, ambil gambar lawa atau makan sedap. Tapi lebih daripada itu, ia tentang tanggungjawab kita sebagai manusia untuk jaga alam, hormati budaya dan bantu sesama. Semua orang punya peranan penting pelancong kena beradab, penduduk tempatan kena mesra dan kerajaan pula pastikan tempat pelancongan kekal selamat dan bila Bila ni berjalan seiring, barulah pelancongan jadi sesuatu yang beretika, lestari dan membanggakan negara kita. Sebab tu, jom sama-sama amalkan etika pelancongan. Biar dunia nampak bukan sahaja cantiknya Malaysia, tapi juga indahnya budi dan adab rakyat kita.